Saya anak Malaysia, saya anak Malaysia. Hai, saya Huda. Hai, saya Fikri. Nama saya Farhana. Nama saya Husni. Oh, nama saya Aisyah. Saya Aiman. Nama saya Muhammad Syafiq, boleh panggil saya Syafiq. Okay, saya Tanzi, boleh panggil saya Tanzi saja. Saya Akif dari Malaysia. Okay, saya Zainab dari Selangor. Okay. Okay, hi Zai. Hi Zainab. Tahu ke tujuan kita dekat sini untuk apa? Merdeka. Kena jawab soalan. Soalan? Soalan tentang negara kita. You're goddamn right. Okay, rules jawab soalan senang je. Saya tanya soalan. Kalau tak tahu jawapan, tekan lonceng dulu baru jawab. Kalau jawab bunyi tanpa tekan lonceng, tak dikira markah. Soalan pertama, dah ready ke? Dah, okey. Bilakah negara Malaysia diisytiharkan kemerdekaan? 31 Ogos 1957. Betul! 1957? Daripada awal, tarikh. Oh, tak ada. 31 Ogos 1957. Oh my god! Laju ah. Okay. Ogos 1957. Tahun 1957. 1957. Dari tarikh depan? 31 Ogos. Okay, betul! Kan. 31 Ogos 1957. 1957. Betul. Satu markah untuk Akif. Betul. Soalan yang kedua. Pengisytiharan kemerdekaan dibuat oleh Tunku Abdul Rahman di Stadium Merdeka. Betul. Stadium Merdeka. Okey. Tentara Merdeka Kuala Lumpur. Saya ada soalan dulu. Saya pun lagi soalan. Wait a minute. Who are you? Pengisytiharan kemerdekaan ataupun pertama kali pengisytiharan kemerdekaan itu berlaku? Wah, pertama kali. Wah, tanya dulu. Pertama kali pengisytiharan kemerdekaan itu berlaku di? Kemerdekaan yang pertama kali kita isytihar di Bandar Hilir Melaka. Okey, jawapan dia yang next. Stadium Merdeka. Betul. Tubuh negara. Jawapan tadi hampir lah. Merdeka belakang betul. Dia tukar depan ke? Tempat pemain bola. Stadium Merdeka. Dataran Merdeka. Stadium Merdeka. Betul. Dataran Merdeka. Bukan dataran. Stadium Merdeka. Yeay. Alah. Tapi dia tak tekan. Dia tak tekan. Allah. Bapa kemerdekaan. Betul. Bapa pelayan menteri pertama. Bukan. Bapa kemerdekaan. Bukan. Bapa kemerdekaan. Betul. Tunku Abdul Rahman, bapa kemerdekaan. Betul. Bapa tekan. Bapa kemerdekaan. Betul. Yeay. Okay, next. Soalan seterusnya. Bapa Permodenan merupakan gelaran kepada mantan Perdana Menteri Malaysia iaitu 1 hour later. Tun Dr. Mahathir Muhammad. Betul. Yes. Tanya. Tun Dr. Mahathir. Betul. Dato' Dr. Mahathir. Tun Dr.
Mahathir. Itu saya tahu ini soal senang. Sombong amat. Tuan Mahathir Mohamad. Betul. Bapa pemodenan merupakan gelaran kepada mantan Perdana Menteri Malaysia iaitu saya dulu. Iaitu Tun Dr. Mahathir. Betul. Okey. Gelaran rasmi Ketua Negara Malaysia ialah Yang di-Pertuan Agong. Betul. Okey. Sangat sikit. Agung. Saya. Kejap. Dato' Sri. Yakinnya kamu? Saya nak jawab yang sini tadi. Agung betul. Yang yang penuh yang di-Pertuan Agong. Perdana Menteri. Perkataan lepas sekali ada yang. Ya, Abang Berhormat. Bukan. Gelaran rasmi. Yang di-Pertuan Agong. Malah. Yang di-Pertuan Agong. Betul. Yang Berhormat. Bukan juga. Ketua Negara Malaysia. Gelaran rasmi yang kita bagi kepada Ketua Negara Malaysia. Yang di-Pertuan Agong. Betul. Tepat sekali Agi. Jadi dekat itu saja soalan kita. Nak soalan bonus ke? Korang suka tak konten pada hari ini? Kalau suka, Kak Aisyah, apa kita kena buat? Kena like, comment and subscribe. Jangan lupa tekan lonceng subscribe. Thank you guys. Siapa yang panggil? Ada orang panggil, so masuk. Producer kita panggil. Producer panggil. Kemeh Aslam, Kemeh Aslam. Eh, gagal rasa. Dah. Kami ni terbaik dan best. Boleh. Cik Jai, yang pergi orang Cik Jai. Kau pergi orang Cik Jai. Dah sekarang pergi kan? Dah tu. Okay, saya lagi yang panggil apa? Okay. Kemerdekaan. Kau kuis pagi makan pagi, kuis petang makan petang. Okay, sebelum saya bagi soalan. Hai, nama saya Razali. Orang panggil saya Coach Jali daripada My Wow. Okey, baik. Alright, korang macam mana, happy tak? Kelakar tak dengan suasana staff-staff My Wow yang ada boleh jawab, ada yang tak boleh jawab kan? Kita ambil mood happy merdeka ini, guys. Alright, kalau anda rasa happy, rasa seronok dan rasa dapat manfaat daripada video kelakar ramai ini, tolong untuk anda like, comment, share dan subscribe. Yeah. Jangan lupa tekan push notification tu. Tekan apa, lonceng. Yeah. Let's go. Right.